Hai, salam semua. Selamat pagi. Hari ini Kak Ida nak share resepi salad isi ikan bersama telur Kak Ida style. Sekejap lagi Kak Ida tunjuk cara buat dia. Jom kita buat. Bahan-bahan isi ikan, tak kisah ikan apa-apa pun, ya. Janji isi ikan, telur hancur dan lemon. Bawang besar, lobak merah, celery dan lada Benggala. Salad dan timun. Sapuan natural. Sos salad, buah-buahan, Thousand Island, lada hitam dan roti. Roti terpulanglah, nak roti apa pun ya. Masukkan semua bahan-bahan tadi. Masukkan sayuran. Ini dia, kita masukkan salad dan timun. Masukkan air lemon. Masukkan sedikit garam. Masukkan lada hitam ataupun lada putih. Masukkan sos salad buah-buahan tadi. Masukkan Thousand Island. Sos Thousand Island. Dan kita masukkan isi ikan, telur yang dah dihancurkan. Gaul mesra bahan-bahan tadi. Sehingga serata. Tu dia dah siap, boleh dihidangkan dan boleh letak di atas roti. Okey. Selamat mencuba. Salam kasih sayang daripada Kak Ida. Mudah, cepat, sedap, menyenarakan salad isi ikan Kak Ida style. Bye, I love you.